Hello, hi, assalamualaikum guys. So hari ni kita nak pergi beli nasi ayam dekat di nasi ayam Jengke. So siapa yang datang Jengke kena try nasi ayam Jengke ni. Dia betul-betul kat tepi jalan je, tapi kena masuk ikut Jengke berapa dia? Jengke 15 kalau tak silap. Tak apa, nanti kita tengok kat jalan, jalan nak masuk dengan jalan nak keluar nanti, okey? Di nasi ayam. Nampak ni? Di nasi ayam. Kita nak pergi beli nasi ayam di dalam kawasan kampung. Jengke berapa tak tahu. Ni nasi ayam Jengke. Cuma di nasi ayam Jengke. Itulah ayam. Wah, oh, ada kolam cantik. Nampak ni ada kolam ikan. So inilah dia di nasi ayam. Ada kolam ikan dia mancing. Oh, ikan. Yang putih ni apa? Hainan. Hainan. Ya, banyak ada telur kencur, ada BBQ, ada roti Hainan, semua ada yang pantu. Tapi dah habis stoknya. Okey. Ha. Baik, jadi jelah. Kedai dia betul-betul sebelah dengan tasik. Kasih mancing. Ah ni, ni jalan, jalan nak keluar dia lah. Kita tengok jalan keluar, jalan masuk sama je lah kan. So, tadi kedai dia tadi. Oh, sini banyak kolam ikan lah sini. Banyak kolam ikan. Kolam. Oh, cantik. Ikan. Oh, ikut signboard je lah dia ada tulis. Alamak. Okay guys. So, kita dah on the way balik lah. Cantik kat dalam ni. Jengke 15 ah, Jengke 15. Jalan Jengke 15. Okay. So, selalunya dulu petang-petang selalulah datang sini pergi masjid ni. Ya, masjid dia. Lalu dulu lalu jugalah pergi masjid sini. Masjid Jengke 15 ni. Wah. Masjid. Okey. Ha, dia dekat belakang masjid ni je. Di nasi ayam Jengke ni. Okey. Ha, ni kita nak turun ke jalan besar lah ni. Jengke 15.
nak ke jengka. Kita belok ke kanan. Nampaklah kat sini. Ni kelapa-kelapa sawit semua ni. Ha. Kalau daripada jengka, boleh je lalu dekat jalan ke tepi ni. Ha, tu di nasi ayam tu. Nampak signboard dia ni. Ha, ni. Norin besar ni. Di nasi ayam. Dia dah buat jalan dah kat sini. Kat tepi tu. Boleh turun je bawah tu. Senang. Tapi cuma jalan dia tinggi sangat kan. So kita tak berani lah nak ni. Nak turun kat bawah sana. So, kita lalu ikut jalan belakang je lah. Boleh kayu balap. Canai kari kambing ada. Macam-macam lah ada dekat jengka ni. So boleh nampak ni dia ada sup. Dia ada kicap. Semualah sambal semua. So jom kita nak try alamat tumpah pak. Ambil ayam dia. Biasalah, suka kulit ayam, suka. Bismillah. Boleh tahan lah, best. Boleh lah kan? Ni ayam roasted. Nanti lain kali kita beli ayam apa, Hainan. Ayam Hainan pula. So okay guys, okay lah bagi aku, okay. Cuma harga dia RM7. Kalau harga dia RM6 macam tu, lagi okey tau. Makanan mahal. Ha? Makanan mahal. Tapi itulah tak boleh nak buat apa juga. Apa ni, harga barang dah naik kan sekarang. Tapi apa pun, nasi ayam dia best. Best, ayam dia banyak. Sayur dia pun banyak. Perhatilah kalau makan seorang. Okay, kita jumpa lagi kat video-video akan datang. Assalamualaikum, bye-bye. Jumpa lagi. Bye.